Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera Yang berusaha Encik Salim bin Abdul Ghani Pengarah JPN Terengganu Yang berusaha Dr. Ahmad bin Abdul Rahim Pengarah IPG Kampus Utamizan Yang berusaha Haji Abdullah Zawawi bin Yahya Ketua uh, Pegawai pendidikan Daerah Besut uh, Tuan Puan AJK Kerja Seminar 14.1 4.1 Tuan Puan 14.1 uh, dan tuan puan para peserta yang saya hormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi. Sagi like lagi. Dan uh, saya ingin mengucapkan uh, jutaan terima kasih uh, di atas uh, jemputan saya ke seminar ini untuk berkongsi sedikit pengalaman saya yang saya kira uh, tidaklah banyak namun saya harap uh, dengan perkongsian ini mampu untuk memberi Uh, inspirasi dan mewujudkan satu networking smart partnership between antara kita uh, saya dan guru-guru di daerah Besut dan saya ingin uh, mengucapkan jutaan uh, tahniah uh, saya kepada uh, eh uh, ya Mizan dan juga JPN Terengganu juga PPD Besut di atas kejayaan untuk mewujudkan kolaborasi uh, yang sebegini ya yang saya kira uh, patut dipuji kerana kita tahu bukannya senang untuk kita uh, bergabung tenaga berkolaborasi dalam, uh, dengan pelbagai entiti ya dengan kekangan masing-masing uh, dalam satu uh, pemudaian uh, kajian tindakan ya satu uh, perkara, kan dia satu perkara yang memang uh, nak kata digeruni pun tidak, ditakuti pun tidak, tapi cukup di, ingin dijauhi. Ha ya, sebenarnya uh, perkara research ni ingin dijauhi oleh uh, para guru uh, walaupun kita menuju kepada teacher scholar, uh, kita kata teacher scholar sekarang ini. Uh, walau bagaimanapun saya harap dengan uh, perkongsian ini uh, kita mampu untuk wujudkan satu uh, semangat, budaya uh, saling Uh, sokong menyokong satu sama lain Ini saya kira uh, Tahniah kepada uh, Pihak penganjur Atas kejayaan uh, Mengadakan uh, bengkel Empat kali dan seminar uh, Pada hari ini InsyaAllah dalam masa yang diberikan kepada saya Tak pasti Saya akan cuba Untuk uh, Berkongsi Sebanyak yang mungkin Yang tuan puan dan Harap Something yang Kita boleh jadikan Asbab untuk kita masuk syurga besok InsyaAllah Assalamualaikum InsyaAllah dalam masa 35 minit yang diberikan kepada saya Saya akan cuba untuk berkongsi semampu mungkin Sebanyak mungkin Kerana sebenarnya pengalaman saya dalam action research ni Bermula pada tahun 2002 Apabila saya diminta untuk mengajar kursus kerja tindakan kepada pelajar-pelajar KPLI KPLI pelajaran tersebut tahun, hmm, tahun 2002. Jadi apa yang saya nak cuba uh, kongsi dengan tuan-tuan semua adalah tentang isu dan cabaran uh, yang saya hadapi uh, yang saya rasa agak umum uh, lah, semua orang akan mengalami ataupun pernah mengalami keadaan ini dan uh, mengapa uh, saya melakukan kerja tindakan dan apakah uh, panduan yang saya guna motivasi untuk diri sendiri dan apa yang saya boleh pelajari kesimpulannya apa yang boleh pelajari pada proses ini jadi sebelum kita mulakan, uh, sebenarnya saya bermula pada tahun uh, 2010 bila saya mula uh, serius eh, lakukan uh, kerja tindakan. Saya buat beberapa survey eh, sama ada secara informal dan juga secara formal. Guru-guru saya ajar ataupun pelajar-pelajar yang saya uh, bimbing untuk kerja tindakan. Kebanyakannya terdiri daripada empat kategori. ya eh, empat kategori. Biasanya Uh, awal dulu saya pun selalu mengakui bahawa rasa tak perlu uh, tak nak buat. Kita dengar bila orang kata okey buat action research, buatlah tindakan ah uh, uh, ataupun satu keperluan untuk uh, naik pangkat sebagainya. Kita rasa macam itu tidak ada kena mengena kita. Okey, itu untuk orang lain. Alright. Dan yang kedua pula golongan yang uh, dia tak nak buat. Uh, tapi dia tahu uh, dia tahu benda tu dia perlu buat. Okey, dia perlu buat. Uh, tapi ignorance is still there ignorance is still there kemudian a uh, golongan lah yang nak buat tapi tak tahu nak buat macam mana uh, rasa minat perlu buat huh? terdetik termotivate terlintas nak buat tapi tak tahu nak buat macam mana dan yang satu lagi nak buat dan selalu buat jadi di manakah kita sebenarnya dalam empat-empat golongan ini kita di mana kalau boleh saya gunakan satu uh, pujangga daripada oleh Hantan Seri Awad Saleh tak silap saya ya. Dia ada memberikan uh, kategori is this is guru. Hmm. Guru, guru biasa, guru baik, guru hebat, guru luar biasa. Jadi pada saya dulu saya pernah berada di peringkat guru yang biasa. Hmm, tak payah buat. Ha? Kemudian bila rasa macam uh, <coughs> tak nak buat tapi tahulah perlu buat. Ha? Rasa macam oh mungkin kita ni guru yang baik ha? sebab tahulah keperluan untuk lakukan untuk Uh, peningkatan profesionalisme kita. Uh, dan kemudian bila ada rasa macam nak buat tapi tak tahu nak buat, ada uh, ada rasa ingin tahu nak belajar. So kita dah ada sikit uh, mula menghadiri seminar dan sebagainya, mula uh, membuat perhatian yang lebih serius pada apa yang kita lakukan dalam kelas. Ha. Mungkin kita dah mula-mula mula mengharapkan mula, mula, mula menjadi guru yang hebat. Dan kemudian bila kita nak buat, dan dah buat dan consistently buat Pexiste ni buat itu kita dapat dengan guru luar ha? biasa insyaallah di mana kita sebenarnya di mana tuan puan cuba tanya pada tuan puan sendiri sekarang Di mana tapi saya yakin Bila tuan puan dah berada dalam uh, apa ni uh, ialah seminar empat kali bengkel sebelum ini dan ini yang terakhir penutup kiranya saya yakin uh, tuan puan cikgu di sini adalah orang-orang yang terpilih orang-orang yang luar biasa ha? hebat dan luar biasa sekarang insyaallah Okay, so kita tengok sebenarnya apa yang menjadi isu kepada guru-guru uh, maksud saya sendiri dahulu ya uh, adalah kita tidak reflektif, right? kita not self reflektif, tak tahu yang kita masuk kelas apa yang berlaku. Uh, kita tak pernah muhasabah walaupun kita diminta dalam, dalam Al-Quran uh, ni, uh, orang Islam lah kita kata, sentiasa diminta untuk muhasabah diri, right? Tapi kita tak praktikkan dalam amalan kita sebagai guru. Kenapa? Why? Kerana kita pada saya kita masa itu tak nampak hubungan ha? hubungan antara kerja buat kita itu sebagai satu ibadah. Ha? Ha? Jadi kita cuba tend to uh, separate uh, between uh, apa yang diminta dituntut dalam Islam untuk muasabah itu. Kita rasa muasabah itu benda perkara lain. Okey dalam yang kita kerja buat masuk kelas sebagainya itu itu bukan termasuk benda yang kita perlu muasabah, Mungkin okay? Okay, tapi ben, perkara tentang istilah reflektif ni reflektif practitioner ni adalah tuntutan Islam walaupun dikoin ha uh, di sanang canang oleh uh, sarjana barat Magnif Iliad Whitehead kita perse dengarkan prinsip-prinsip dalam Jurnal uh, research tapi kita sendiri tidak uh, rasa ia ada perkaitan waktu dululah okey sekarang mungkin kita dah mod isaf sekarang mod taubat sekarang waktu dah kita berada dalam uh, bengkel ini Okay, yang kedua Kenapa berlaku? Isu-isu adalah kerana uh, kita, tidak uh, kita tidak observant. Kita tidak observant. Kita kurang pengamatan. Dekat saya kita tak tahu apa nak buat. Tak ada isu. Tak ada isu lah. Uh, everything seems so perfect. Kan? Uh, Masuk ke kelas, kelas, kelas. Senang tak ada apa. Okay? Uh, kita ti -ti tidak mengamati tingkah laku pelajar secara... Uh, tajam. peramatan kita tidak tajam. Dan kita pula tidak mindful. Hmm? Tidak begitu mindful. Hmm. Kemudian yang ketiga, kita kurang cakna. Ha? Huh? Kita kurang cakna. Uh, I care less. Ada aku kisah? Ha, uh, macam tu. Asal gaji jalan. Okay, naik pangkat. Okay, time base. Apa semua. Kita pun say, okay, well done. Dan kerja pun tak ada masalah apa. Tak komplain, tak keluar sebab khabar, uh, tak keluar Facebook, complain pasal kita mengajar. So, kita rasa macam, hmm, ada aku kisah, tak ada apa. Dan, tapi kita rasa kita perlu nak meningkat, nak gaji naik, nak pelajar lulus. Setakat itu je lah. Dan yang keempat, mungkin isu dia adalah aa, rasa dah sempurna. Okey, inilah yang tak untuk Lisa sendiri. Di saat kita rasa kita sempurna, sebenarnya itulah titik kita mengalami ke saat kehancuran diri sebenarnya. Dia terasa hebat, sempurna, kita mula menghancurkan diri kita sendiri dan juga pelajar-pelajar kita bila kita bercakap dalam konteks uh, action research. So sekarang wala katalah kita dah mula nak buat eh, dah semangat nak buat okey begitu orang get excited nak buat eh, balik ni uh, terus nak buatlah. Eh. Kita ada tiga cabaran. Eh, cabaran ini yang saya alami dan juga bila saya baca literature, memang betul lah. Ada banyak literature mengatakan uh, bila saya apa summarize all the uh, problems, uh, halangan, cabaran untuk guru itu meneruskan uh, sebarang career atau sebarang inisiatif untuk meningkatkan profesionalisme ini akan berlaku. Pertama, kita ada kekangan untuk seimbangkan keperluan pelajar yang pelbagai. Kita tengok pelajar ni pelbagai keperluan. So kita rasa macam macam uh, nak ini dia pun nak buat, nak tengok ini pula, yang ini pula galus, ini pula cemerlang ini. Jadi kita rasa macam rasa macam overwhelmed dengan terlampau banyak uh, apa ni? tugasan-tugasan ya. Uh, pelajar ni nak ini kurikulumnya lagi dan pelbagai. Keduanya kita tersepit antara nak melayani harapan dan jang jangkaan pentadbir sekolah. Kita rasa macam Ish, mana satu nak buat ni? Ha? Ada sekolah yang kadang-kadang clerical work yang terlalu banyak. Bukan sekolah lah. Maksudnya sekarang ini kan. Walaupun telah cuba dikurangkan, tapi masih ada. Kita Sekarang kita tahu PBD kan. Kalau tak sampai masih ada lagi dokumen. Dokumen yang perlu kita isi. Tapi kalau kita boleh manage, ya, bila kita faham filosofi yang sebenar uh, uh, prof profesionalisme guru, kita mungkin tak uh, boleh ya, boleh mengagihkan dengan baik, mengimankan dengan baik. So, pencabaran kedua adalah kita nak layan harapan jangkaan bertak habis sekolah. Yang ketiga ialah untuk kita uh, kita nak bantu uh, ibu bapa dan guru dalam masa jangka panjang. Jadi, kita macam uh, tak sempat nak buat kajian, tak sempat nak, nak nak nak, buat, nak, nak duduk dan buat kajian collect data, nak analisis, tak nak tulis, uh, nak tulis report, nak pergi bentang, nak sediakan slide, you know. Nak uh, keluar daripada kelas uh, Tinggal kelas Jadi kita uh, Tinggal kelas Kalau aku pergi bentang Aku kena tinggal kelas Aku nak balik kodok Siapa boleh ganti So kita di uh, stress uh, Baik tak payah buat Ngajar je macam biasa Tapi kita tinggal kelas Kita rasa macam Aku juga yang kena suffer uh. Uh, Pelajar ni nak exam uh. uh, Sylabus tak habis lagi Jadi kita rasa macam Stressful, uh. stressful. So kita kata uh, Tak apa Just be A uh, mediocre uh, Teacher Guru biasa saja Masuk keluar kelas Ha uh tak epi bentang mana-mana. Actually di situlah kita silaplah bila kita tak keluar membentang, tak ada connection, tak ada uh, collaboration. Saya akan cerita nanti uh, apa faedahnya bila kita start networking macam tuan puan ada sekarang ha? himpun, duduk dalam bengkel, bertukar-tukar pandangan. Saya yakin tuan-puan dah rasa satu benda yang uh, perubahan yang sebelum datang ke seminar dan semasa juga selepas tuan-puan balik ke rumah nanti dan ke sekolah kemudian mesti ada sesuatu yang berbeza ya. Okay, so uh, seterusnya kita tengok pula uh, tips yang saya sebut tadi. All depends on bagaimana kita melihat diri kita sebagai orang yang reflektif, muhasabah diri. Banyak benda yang kita boleh uh, sentuh. Okay, saya nak cerita tentang pengalaman saya sendiri, bagaimana saya bermula. Uh, bila saya perlu mengajar, first time saya berbaik-baik ya, mengenali, berkenalan, ya. tak jatuh cinta lagi, mula berkenalan, tengok tak love at first sight, orang kata. It's not me. It wasn't me. Because I just uh, really uh, uh, assign to teach. Uh, Assigned satu teach satu subjek di PLI ni, kajian tindakan. Di mana keperluannya ialah pelajar uh, perlu hantar assignment, proposal. Proposal kajian tindakan. Sepatutnya to teach is to learn. But for me at that time, it was 2002. Uh, itulah tadi, dengan kekangan kerja yang banyak So tak sempat pun nak mendalami apa itu kajian tindakan, uh, just buat sebagai masuk kelas, mengajar, okay, beri uh, tahu pelajar, you all kena beri kira proposal, uh, paper proposal itu sahaja. Uh, banyak lagi lain nak tengok ni tak sempat, okay. kemudian pada tahun 2010, okay, saya balik dari. kenapa gap yang lama? kerana saya belajar cuti belajar pada tahun 2006. so 2002 hingga 2006 tu saya hanya saya selang seli lah, ha? saya tak mengajar kerja tindakan secara berterusan. Uh, uh, hanya satu dua kali Macam tu saya diberi um, Subjek kerja tindakan untuk uh, KPLI ya. KPLI Lepas 2010 saya balik je Saya ganti seorang kawan yang pencen tak silap saya Untuk nga, uh, jadi penyelia uh, Masa tu saya rasa macam Saya membimbing, menyelia Pelajar yang saya sendiri pun tak pernah Buat kerja tindakan, tiba-tiba -tiba saya kena Menyelia, jadi pembimbing Dia macam Oh macam ketam ajar anak berjalan pernah dengar kan mm, that was in 2010 2010 kemudian a uh, pada 2011 uh, saya mula uh, saya baru masuk dalam sistem pendidikan dah lama buat cuti belajar 4 tahun tiba-tiba uh, dah kena mengajar dah kena tindakan eh oh saya warik PhD kan dia orang kata bolehlah. faham dah uh, research what is research ya eh? boleh ajar jadi saya mulalah mengajar dan juga menyelia di sinilah saya mula faham ha? Mulalah flashback Datang balik Actually Saya dah pernah buat action research sebenarnya Saya lupa yang saya pernah Buat action research Iaitu pada tahun Sebenarnya pada tahun Mula-mula saya mengajar Itu pada tahun 1993 Hinggalah sebelum saya berhenti Buat masters Pada tahun uh, 1998 Saya pernah buat action research The first school saya pergi Saya mengajar kimia saya dah buat satu keedah gila nama dia keedah dia. Ha, keedah gila. Actually is guided learning approach untuk subjek kimia tingkatan 4 dan 5. Kerana saya mengajar sekolah kampung. First school. First school sekolah di situ hanya ada satu kelas. Ah, dan pelajarnya setiap, setiap, setiap saya, uh, ah, saya lah ah, guru pertama yang berijazah bidang kimia. Mereka tak ada graduate teachers di sekolah itu. So, bila saya datang aja terus diwujudkan a, kelas sains tulen. Saya kena ajar semua subjek, kimia, fizik, bio untuk kelas itu. Tak, saya a, pelajar dalam 11 orang. first group yang ambil subjek sains tu di sekolah tersebut. Eh? Sekolah kampung, eh. sekolah grade B atau uh, grade B, eh, hujung uh, di pedalaman. Dan uh, macam mana stressfulnya saya nak ajar pelajar yang tidak ada basic yang pertama tidak ada presidential orang kata tidak ada uh, kakak uh, seniors uh, alumni mereka untuk mereka rujuk dan saya pun tidak ada seniors untuk saya rujuk bagaimana mengajar kimia form 4 form 5 so berdasarkan pengalaman saya belajar di sekolah menengah dahulu dan belajar di universiti dulu saya cuba ajar pelajar-pelajar ini dan saya cipta satu keadaan rupanya guided learning approach di mana ia macam flip learning hari ini Uh, yang saya buat hari ini iaitu sebelum tapi dulu tak ada video kan uh, so tak boleh nak bagi budak sebelum kelas start dengan pre class pre class tu saya dah beri bahan uh, dulu tak ada tak ada uh, apa uh, WhatsApp semua tak ada device lah orang kata kan tak ada device mobile semua jadi apa saya buat saya akan jumpa pelajar tu katalah kelas tu lusa saya akan masuk kelas tu bagi siap-siap saya guna buku teks sahaja masa tu uh, saya kata okey Uh, hari Isnin depan, uh, Isnin depan, ada kelas cikgu satu jam. Saya nak, you all semua, muka surat ini saya tunjuk muka surat ini, okey, uh, buat soalan, binakan soalan daripada topik ini. Apa yang you, sambil you baca, you binakan soalan untuk diri sendiri. Okey, sambil itu jawab soalan cikgu. Okay, saya bagi satu set soalan, so, in the saya guide dan apa, saya guide orang. Contoh, elektrokimia. Saya nak ajak elektrokimia Apa itu elektrokimia? Okey. Soalan satu tahun saya What is electrokimia? Biasa-biasa ya, ada asal Melayu lah ha? Elektrokimia uh, apa, uh, apa yang faham tentang elektrokimia? Berikan contoh uh, Elektrokimia yang berlaku di, di sekitar anda Saya dah bagi dah soalan itu pada pelajar Untuk memudahkan perbincangan dalam kelas hmm? Untuk hari Isnin tu Eh? Dan saya tahu mereka ni pelajar kampung. Adakah mereka buat? Tak buat saya tak pasti. Tapi saya saya yakin, saya yakin eh, saya ada satu kepercayaan pelajar yang terpilih untuk masuk ni Science Stream ini bukan pelajar yang biasa-biasa. Saya kena, kena melihat mereka ni special sebab mereka dah berminat nak masuk Science Tulen. Itu dah satu uh, keluar biasaan uh, keluar biasaan jadi saya kena buat satu yang untuk retain fokus mereka so saya rasa satu tanggungjawab. Dan Alhamdulillah, ha, the first batch yang keluar pada tahun uh, 1945, tak siap saya, uh, semua lulus. Walaupun tak skor. Semua lulus. Tidak ada yang gagal. Uh, itu yang saya rasa macam oh, Alhamdulillah. Rupanya, keedah saya guna tu memberi pelajar satu engagement sebelum bermula kelas itu satu tindakan yang bagus dan sekarang di memang disenang lah. oh kena buat engagement sebelum kelas yang dikenali sebagai macam-macam approach eh uh, uh, salah satunya uh, uh, kita kata uh, inilah blended learning tu dia punya uh, umbrella term dan di bawahnya ialah pem, uh, pendekatan flip ni kita beri dulu mereka buat sebelum kelas masuk dalam kelas tutorial sahaja uh, tutorial sahaja kita hands on uh, pergi belajar attend itu yang dah main nampak key point Okay, saya ni, kebetulan saya ni suka ambil gambar dalam kelas, suka ambil video. Saya suka video bermula, uh, tapi bukan pada tahun 1997 inilah, ha? bila dah ada device. Bermulanya saya ni, <San -tunan> okay, saya tengok video ah, okay. ni, saya, ah, saya suka ambil video. Saya, bila tengok saya tengok saya video berapa? ni, saya nampaklah oh. tingkah laku pelajar, okay, uh, okay. tingkah laku saya sendiri gaya saya menerangkan you you boleh boleh faham Tapi saya akan taklah pelajar saya jem. ambil gambar. Memang saya suka ambil gambar, ambil video. A saya jem. tengok action reaksi pelajar. Boleh terangkan mana saya scene Re reaction pelajar bisa terangkan. Adakah mereka faham? Tu. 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 Tu apa? Jenis-jenis Saya akan cuba buat mereka fikir. Okay, itu Abang saya cuba buat. Dia. Yeah. So, dia dia punya, so bila dia saya mula, mula merakam gambar ni, kawan-kawan. Saya dah mula macam uh, melihat macam, oh ada banyak, uh, ada banyak uh, actually ruang-ruang untuk saya buat refleksi. Pada tahun 2012, uh, pada tahun 2012 uh, saya mula menjadi uh, start being mindfulness. Uh, start being mindfulness lah. Uh, saya cuba cari isu dan saya jumpa isu. Saya mula jumpa isu. Bila saya mula reflektif, saya mula jumpa isu. Uh, dan uh, saya nampak bagaimana. Bila saya ambil gambar, pelajar saya tengok sebelah slide. Ada satu kisah itu. Ada satu uh, lecture hall di IPG Darul Aman. Masa saya masih di IPG Darul Aman. Eh. Um, lecture hall yang ramai. 100 orang lebih pelajar. Saya ajar uh, research methodology. Tak silap. Dan guna PowerPoint. Saya tengok pelajar saya hanya just staring at my slides. And some of them macam Mengantuk, tengok, tunung I know they are not Mindful masa tu Their mind is somewhere else Their soul is somewhere else Even Dia physical tadi dalam kelas saya they are Somewhere else, saya tahu ha? Dan saya cuba tanya soalan ha? Cari, Saya stopkan slide Saya tanya soalan Untuk mereka alert hmm? Berjaya untuk setengah pelajar Dan tidak untuk semua pelajar Mereka lagi yang macam tak bolayan lah soalan-soalan. Kerana mereka penat hari itu pagi Isnin, mereka baru mula kelas dia tu pagi pukul 8 Macam-macam lah yang kita dapat faktor-faktor yang kita dapat di sebalik tingkah laku mereka. Tapi saya selalu pindu poin pada saya sendiri. Faktor yang mereka penat semua tu faktor mereka. Apa yang saya boleh buat sebenarnya untuk menarik minat? Sebab saya, saya yakin lah setelah saya faham tentang kenyataan ni yang tuan-puan saya sudah faham filosofi behind uh, AR ni bila kita dah uh, tahu semua tingkah laku mereka, simptom yang pelajar tunjukkan tu, penyakit yang pelajar tunjukkan tu berpunca simptom dia kena tunjuk pada diri kita sendiri. Bila kita tunjuk pimpin macam tu, you, tapi empat jari kan, ada empat jari lagi, memang ke arah kita kan, ke arah kita. So, saya rasa, oh, okay. So, maknanya, ini mesti tak menarik soalan aku, ini mesti powerpoint aku tak menarik. Dan saya bermula buat uh, search for new way of presenting yang mereka boleh fokus. Boleh zoom, zoom, zoom. Uh, biar mereka macam pening macam tu. Alright. Zoom in. Jadi mereka tengok, oh, tengok terbeliak, terbeliak, mata. Saya cuba dan saya jumpa. Uh, kerana saya pernah guna pada tahun 2010. Masa masa di Bristol dahulu. Uh, baru keluar sahaja. Satu uh, apa orang kata. Uh, presentation. Zooming yang saya guna sekarang Prezi baru keluar pada tahun 2010 macam tu saya cuba sekali dan saya kata ah, why not I use that eh, for my lecture so saya guna first time saya guna Prezi dekat 2 minggu nak nak mahir nak bagi dia zoom ada story story pas bagi budak menarik dekat 2 minggu akhirnya berbaloi kerana tuan-tuan tahu daripada percubaan saya improve my teaching delivery saya berjaya Uh, tulis, collect data, uh, tulis satu paper dan present paper tersebut. So, dengan satu sahaja improvement kita buat, sedikit, one step je kita ambil. Huh? One step kita ambil. Block. Dia akan bermula, dia datang sendirinya perkara lain seperti nak buat research, nak buat inovasi, nak menulis, nak menerbit. Dia datang sendiri bermula dengan satu step. Improve your teaching and learning. Improve your teaching and learning. When you teach, you are learning. So, improve how you learn to improve yourself. Learning how to teach. Okay, learning how to teach. Pelajar learning how to learn. We learn to teach. So, we are learning to learn actually. We are learning to learn. Ha, itulah refleksi-refleksi berlaku dalam diri saya. Saya mula mendekatkan diri. Dan uh, Alhamdulillah lah. Uh, dah, dah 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 orang kata dah ada macam saya ini yang saya present okey daripada present yang saya guna saya present ini yang saya present di a uh, 2012 saya present di satu conference uh. saya pun lupa di Terengganu ke di mana Kenapa Saya cerita dia Kenapa saya uh, Guna Prezi Pada audience Okay So kita masa tak banyak Okay uh, uh, Cikgu-cikgu boleh dapatkan uh, Video ini dalam Youtube saya Nanti saya berikan link Youtube Senang aja Youtube saya channel N Kushairi N Kushairi dan daripada uh, uh, persembahan itu uh, presentation itu saya memang saya collect data tentang pandangan pelajar uh, tentang kaedah saya guna dan memang pelajar uh, ini artikel yang saya terbit dalam uh, reksam raksum ah 2013 13 ya 2013, yeah, 2013. kita okay, tajuk dia can you see me now So it's your brain working kan Saya kata tadi Nampak lap Nampak mereka macam Mandom Dan kelas kan So Nampak saya tak Nampak tak slide itu sekarang So berfikir tak So it's just my action research eh? A personal account on using Zooming presentation And thinking maps Saya guna thinking maps juga Dalam presentation itu uh, To encourage thinking skills Among pre-service teachers paper ni kalau cikgu nak baca dia ada dalam Rexham General Rexham it's open source you can get it okay it's free I think it's free it's online okay so yang saya nak kongsi adalah juga tips yang saya guna untuk mungkin panduan saya rasa benda ni sangat uh, hampir dengan cikgu-cikgu malah you all mungkin tak ada apa yang hebat pun tak ada apa yang hebat benda ni benda biasa tak ada apa yang hebat pun molek ini M-O-L-E-K ni Uh, dia adalah cara kita nak uh, consistently becoming reflective practitioner untuk to improve kita punya uh, professional professionalism okay uh, it must be meaningful outcome based learner oriented experiential and keep it small and scholastic jangan lupa itu okay ramai orang akan lupa bila nak buat kecil Ingatkan kan kecil yang tidak scholar tapi kecil mestilah scholar maknanya menyumbang kepada Uh, body of knowledge eh boleh meng, uh, boleh dirujuk di diguna uh, apa orang kata uh, diambil iktibar ambil iktibar ambil memberi inspirasi sebagainya Kita seterusnya tengok meaningful yang pertama Apa maksud meaningful pertama jadi saya kan saya selalu kan saya di, saya juga menyelia pelajar saya di sekolah uh, jadi uh, saya, saya suka ambil gambar dan saya memberi panduan kepada pelajar yang saya bimbing, praktikal. Pelajar memang saya tengok, ah, pelajar tu tak engage dalam dalam perbincangan. So, dalam praktikal saya, rajin buat kerja berkumpulan, eksperimen dan sebagainya. Tapi, dia beri lembaran kerja dan mereka buat kerja masing-masing. Buat kerja masing-masing. Di mana collaboration di situ? Dan kan, sekarang kita kata 4C. 4C kan salah satu adalah collaboration kan? Collaborative skill lah. Kan? Macam mana kita tapi pelajar-pelajar ni Dia pe berkomunikasi Tapi mereka Saya kata kat pelajar saya Cuba guna permainan So mereka Engage So dia buat Guna tazia Walaupun guna tazia Mereka dah mula engage Tapi Engage dari segi uh, Tingkah laku uh, Tu kata Layer by layer Kita boleh selak uh, Selak uh, Problem Selak Refleksi First refleksi Saya kata uh, You buat uh, Group group you buat group tapi pelajar you tidak engage ha masing-masing uh, buat buat, buat nama kerja individu dan saya saya pun suggest okey gunakan satu permainan dia pun buat permainan still buat permainan tazia mereka nampak macam berbincang tapi kita set kita buat lagi satu refleksi kendiri refleksi refleksi lagi situasi ni oh nampak pelajar hanya communicate untuk letak ini saja mereka tak berfikir tak menakul kenapa mereka letak di sini tidak di sini kenapa tidak argue tidak argue uh, kenapa you uh, hampa letak sini uh, hampa setuju ke tak sini uh, ini saya kata kat pelajar saya cuba cuba go and ask them to uh, argue and critique dia punya uh, Uh, kawan punya decision. Kalau dia tengok kawan dia letak di sini, tanya. Saya rasa di sini lah. Kenapa dia rasa di sini? Sebab ini, ini okay, beri penakulan. Dan guru pun cepat puas hati dengan jawapan murid. Teknik penyoalan ni kurang kurang berkesan. Eh? Teknik penyoalan yang kurang berkesan. Okay? Dia, dia cepat puas hati dengan. So banyak, banyak perkara yang dia kita ambil video, duduk dengan student sekali yang saya share ni. Uh, banyak benda yang, yang kita boleh refleksi sendiri dan banyak perkara kita boleh improve dan kita jadikan kajian tindakan. Dan kajian tindakan ni dalam masa 40 minit boleh siap setiap satu cycle. Eh. Saya tak nak masuk tentang cycle tapi saya yakin lah eh, kalau dah faham cycle-cycle yang digunakan. Dan uh, outcome based. Okay? Outcome based. Uh, uh, mesti ada output. Buat untuk tahu um, pencapaian dia, achievement of outcome, ambil collect data. Kena rajin collect data. Salah satunya ambil video, duduk balik dan analyze like video tu. Jadi kena belajar lah. Ha? Atau uh, buat borang sebenarnya semak kan. Ha? Ambil data. Jangan tumpuan dah buat saya sekarang. Okay. ini okay. okay. biar dulu. Yang seterusnya adalah uh, learner oriented. Eh? M -O -M -O -L. L tu lah learner oriented. Okay, learner oriented ni, of course kalau dia dengar macam soalan kita, Uh, melihat pada pelajar. Okey betul. Okey, lihat pada pelajar kita buat uh, perubahan uh, dalam pengajaran berorientasikan pelajar kita, pelajar kita. Tapi ada satu aspek lagi kerana seri sis ni lah reflective practitioner, kita kena muhasabah, kita kena ada orang yang sentiasa menghitung-hitung apa lagi nak boleh baiki apa kesilapan kita, apa kelemahan, apa ruang-ruang penambahbaikan. Jadi kita kena ambil lifelong le learn, learner oriented tu Atas diri kita sendiri Ha, yang saya sebut tadi Learning how to learn Learning how to teach yeah, Learning how to improve Learning how to be a good uh, practitioner So, kita sebenarnya memakai topi Lifelong learner Dalam lifelong learning Endless learning From cradle to grave Jadi, pakai learner oriented ni InsyaAllah, kalau kita pakai ni, kita selamat So, uh, saya kongsikan di sini Haa uh, bila saya buat uh, action research ni, saya beranikan diri untuk kongsi sebab so, saya nak belajar dengan orang lain. Macam mana orang lain buat? So, saya attend satu uh, satu seminar yang eh? actually mewakili IPG lah. Ini uh, um, actually keberanian tu tidak ada juga untuk cakap depan orang-orang yang lebih. Alam jani. Lebih berpengalaman, ha? semuanya great scholars depan kita kan Tapi I need to learn uh, how to improve myself by making uh, networking ha? Collaborate with uh, other scholars, other practitioners all over the world So wujudkan personalized learning environment okay? So ini yang saya present lah ha? Okay, saya guna pip. Okay. Ini pun pip ni, inovasi pip ni terhasil daripada uh, daripada pengamatan saya pada bagaimana saya memantau pelajar saya uh, belajar. Sebab saya memang uh, tak puas hati ya, eh, tak puas hati dengan engagement pelajar saya. Jadi saya tengok eh sebenarnya bukan salah mereka pun eh. Uh, saya yang tidak betul-betul atau -betul, uh, support yang saya bagi itu tidak betul-betul membantu pelajar saya. Okey, bercakap tentang pelajar uh, tadi, lifelong learner tadi. Jadi, saya berkongsi dengan kawan-kawan di IPG ni dahulu dengan mengadakan bengkel atas inisiatif saya sendirilah. Uh, anjurkan bengkel supaya sama-sama uh, ada support group uh, untuk jadi learning lifelong learner ni. Okay? Buat video lah uh, bagaimana saya membuat uh, Berkongsi, eh, berkongsi dengan kawan-kawan Apa yang saya buat Melalui PLC, Professional Learning Community uh, Bagaimana saya wujudkan uh, Satu uh, SIG, Special Interest Group Okey Dengan kawan-kawan yang bersama berminat Yang sama ada interest untuk buat flip Okey So saya buat bengkel Innovative Pedagogy So maksudnya, dia di sini lah Wujudkan suasana belajar tu, TLC itu dengan kawan-kawan macam yang tuan-tuan dah ada sekarang uh, Kekalkan tim ni, uh, ke, uh, Sense of Belonging, sebangga kita ada SP uh, Sama-sama belajar dengan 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 kawan-kawan lain So, uh, kalau kita tak tak pandai, berapa gadget yang terkini, uh, ada kawan-kawan lain yang boleh uh, uh, bantu Jadi, kita tak akan rasa macam alone in this journey okay? Jadi, untuk video-video ni, tuan-tuan boleh tengok dalam saya punya channel satu lagi experiential. Okay. L-M-O-L-E. E, e yang, kes, yang, yang E ni adalah experiential. Bagi kat, mesti, mesti kat ia tu penuh dengan pengalaman. Rich, yeah, very rich experience. Eh? Rich and thick experience. Okay. Uh, di aspek pelajar sendiri dan aspek kita sendiri. So, kalau kita hanya dengar cara nak buat, macam research, kita tahu. Bila kita tengok, kita ingat. Ini Confucius kata. kalau you buat, baru you faham. So, you buat apa yang cikgu tengah, uh, buat sekarang is very good so saya kongsi apa saya buat tentang flip classroom ni eh? uh, dalam satu uh, digital education show Asia tahun 2014 Di, uh, mewakili uh, KPM lah nama orang dia wakil KPM saya, -saya orang daripadanya saya daripada IPG Darul Aman saya tak tahu nak bentang apa masa tu bila dia beri peluang jadi saya fikir saya kongsi je lah Asia Residence saya buat bertajuk flip or flop dan alham masa tu ketak ha? tak, tak tahulah macam mana orang ni tapi Alhamdulillah Uh, engage uh, full house sampai ada kena berdiri dan mereka kelihatan sangat khusyuk sekali uh, mendengar mendengar saya punya pembentangan itu dan lepas tu uh, ramailah yang datang jumpa saya ha? dan bermulalah saya mula improve dan jadikan satu uh, inovasi uh, saya lihat bagaimana contohnya pelajar saya ni support bagaimana kegelak kelemahan saya dalam uh, menjadi apa nak pick intai danintai uh, penglibatan mereka apa saya, saya boleh support jadi saya pun ambil gambar ambil video saya study mana saya boleh comes in to bantu dan saya pun mula buat satu uh, inovasi bermana bernama pip via flip innovation in learning engagement dan saya uh, share di bad asia dan uh, saya share di bad asia bersama dengan uh, great educators yang lain lah. Okay, So ini video yang saya buat juga meringkaskan apa yang saya buat semasa klip. Ha? Pastikan objektif tu clear, saksis kriteria tu clear. ni uh, free lesson maknanya kena rajin sikit lah uh, video kan apa yang kita lakukan dalam kelas kita tengok balik di uh, mana nak baiki ok masa tak mengizinkan eh, uh, tuan, tuan boleh tengok dalam channel eh, uh, channel saya youtube saya ok selain so, itu saya juga buat uh, inovasi dapat gold inovasi ni saya guna game Game based learning okay. Ni game based ni saya buat Saya pakai ID James Bond James Bond dan Mission Impossible lah okay. Video ni saya buat untuk ringkaskan apa berlaku Dalam game based learning Bertajuk Mystery of a Team Man Dan satu lagi tajuk Mystery of a Super Bowl So ada dua game yang saya buat Muslimin dan uh, saya hantar beranikan diri untuk hantar dalam uh, SIGG dan uh, dapat gold medal. Okey, uh, gold medal. Dan last kali uh, K jangan panik, -panik. berikan ciuman kasih sayang pada kerja buat kita. Okey, keep it small and scholastic. Uh, walaupun this small, small tu sebab dalam kelas kita aja. Tengok benda kecil-kecil, scrutinize, apa saya boleh improve? Apa inovasi ni daripada sini? Tapi make sure dia scholastic. Orang lain boleh ambil iktibar. Ha? Uh, boleh kita uh, apa, tulis yang boleh dirujukkan. Ha? Uh, terbitkan. yang ha? Dan contoh macam, macam yang, yang saya buat tip for, for innovation tadi eh, dia macam So, saya tulis. Saya cuba tulis apa dia uh, untuk uh, harness pastoral care skill untuk assist students performance. Kalau tidak, apa yang saya buat dalam kelas itu, orang tak boleh nak ambil tiba. Saya sendiri pun akan dilupa. lupa. Jadi, saya tulis, saya tengok balik. Then, next time, kita boleh improve. Okay. So, saya rasa itu saja molek yang saya nak cerita tentang bagaimana untuk jadi kekal, reflektif, kekal dalam usaha untuk meningkatkan Persianisma per, uh, kita per, uh, Kitalah ya uh, Seperti mana Sufiyah al Unayah berkata Puncak ilmu itu adalah dengan mendengar, melihat diikuti memaham, mengingat Dan mengamal dan mengajarkannya Apa saya buat hari ini ialah bukan nak mengajar Tapi berkongsi Apa saya belajar tentang tu, tu, tu saya buat bengkel Untuk kongsi supaya itulah Pintu gerbang uh, Kepada uh, syurga insyaAllah Sebab untuk masuk syurga saham di pun nanti Dan anggaplah action stage ni macam satu benda untuk kita really stress tau. Masuk mengajar ni rutin. Keluar masuk kelas, masuk kelas. Cemui. Okay. Cemui, bosan. Jadi buatlah macam research supaya kita boleh rasa macam okay, menulis satu benda yang baru. Buat inovasi, ya, pergi jumpa orang lain, masuk pertandingan, pergi conference, jumpa orang ni, orang ni. Jadi kita smell the roses along the way. Eh? Okay. Dan uh, pegang ni motor yang saya pegang. If you can do better, good is just not enough. Okay? Dan ini blog support saya. Noliza Kusyari blog support. Kalau nak baca, taklah elok. Mana saya, jadi saya sempat, saya tulis. Dan taklah cantik. Ha? Sekadar untuk saya khazanahkan apa yang saya buat. Mana saya mampu, saya sempat tulis, saya tulis. Okay? Uh, dan uh, untuk akhirnya, uh, saya mengucapkan uh, terima kasih. Dan lagi kepada IPG Mizan Dan TPN Besut Dan juga kepada guru-guru Yang sudah mendengar Hingga ke penghujungnya Saya maaf Sekiranya apa yang saya Kongsikan ini uh, Redundant Kerana yang Kau pun-pun dah tahu uh, Ia sekadar perkongsian Dan saya ucapkan uh, Selamat berjaya Bersama-samalah kita Learning how to Teach Learning how to learn uh, Dan kekal Melakukan sesuatu benda Walaupun kecil Tapi make sure Ia molek Ia small But scholastic dengan ini, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang baik dari Allah, yang lemah dari Wassalam.